delta jenis yang kedua, delta kuasaan ombak. Kalau sistem delta kuasaan fluvia, sedimen yang dienap di muara tadi, dia akan bertambah. Jadi alur ini akan menjulur keluar ke lautan. Manakala yang ini, alur ini pun sama, menjulur keluar ke lautan. Manakala antara dua alur ini terdapat teluk. So kawasan ini lambat, pergerakannya lambat. Tapi delta kuasaan gelombang, apabila sedimen dienak di kawasan alur, di muara alur, sedimen ini terus disebar oleh ombak. Yang ini pun sama, sedimen dienak, dia terus disebar ke keseluruhan sistem. Jadi apabila berlaku prograding, keseluruhan sistem ini bergerak ke depan. Baik yang ada muara ataupun betis muara, ataupun antara dua ni, betis muara ini pun akan bergerak serentak. Jadi perkembangan delta keseluruhannya akan bergerak ke depan bersama-sama. Ini untuk Sungai Nil, ini untuk Sungai Niger. Jadi kita lihat, kita ada garis pantai, kita ada delta plain, dataran delta, daratan, ada sistem sungai. Kemudian di atas, di kawasan daratan ini banyak pematang-pematang pasir. Pematang pasir ini adalah pematang pantai. Ya, ini pematang pantai ini. Bila delta ini mara ke depan, pematang pantai akan tertinggal ke belakang, pematang pantai baru di depan. Jadi kalau kita lihat ni, hampir keseluruhan dataran delta ni, kita akan dapat banyak beting-beting pasir selari antara satu sama lain. Dan beting-beting, garisan-garisan beting ini merupakan garisan pantai kuno. Ini untuk Pahang, ini untuk Kelantan, delta Kelantan. Kalau kita perhatikan, banyak garisan-garisan yang selari antara satu sama lain. Ini pun sama. Itu adalah kesan garis pantai kuno ataupun beting-beting pantai kuno. Baik, kita balik kepada ini, kita ada dataran delta. Di atas dataran delta banyak beting-beting pasir. Kemudian di muara sungai ada beting muara. Kemudian bahagian bawah ni adalah pro delta. Jadi sedimen yang di kawasan dataran plain, kita akan ada sistem ataupun sedimen yang dienap dalam alur penyadar, distributory channel, dan dataran plainnya penuh dengan pasir, pematang pasir. Kemudian kawasan lautan kita ada beting muara dan pro delta lah. Jadi garis pantai dia almost lurus berbanding dengan delta Mississippi tadi, sangat berbeza. Jadi maraan delta ni melibatkan keseluruhan delta tu akan bergerak ke depan. Contoh yang paling baik untuk delta kuasaan gelombang adalah delta San Francisco. Itu antara contoh yang terbaik lah. Delta Niger juga satu contoh yang paling klasik untuk delta kuasaan gelombang. Cuba kita lihat sedimen-sedimen yang ataupun versi-versi sedimen yang terendap di kawasan delta kuasaan gelombang. So ini kawasan dataran delta, kita tahu ada channel, ada alur, boleh ada crevasse play, boleh ada dataran banjir dan sebagainya. Dan seperti yang dikatakan tadi, kawasan dataran banjir
dataran delta banyak beting-beting pasir. So kalau kita korek di kawasan sini di atas crevasse plate, so kita akan dapat satu sekuen jujukan mengkasar ke atas, yang mana yang bawah ni adalah kawasan Pro Delta dan kawasan sampailah ke kawasan pasir dominan di atas ni adalah peti muara kuno, bukan peti muara sekarang ni, peti muara yang terbentuk semasa garis pantainya di sini. Kemudian ada endapan crevasse plate, lumpur, lodak dan juga pasir di kawasan sini. Kalau kita korek betul-betul di atas peti muara, kita akan dapat sekuen mengkasar ke atas. Ini adalah bawah ni adalah lumpur, lodak, Pro Delta dan pasir delta depan. So kita tengok ini sama dengan yang ni. Kalau kita korek betul-betul di dalam alur, kita akan dapat sekuen yang ni sama. Ini adalah jujukan daripada Pro Delta ke delta depan. Kemudian ada endapan sungai. Yang ini endapan sungai. Jujukan dia menghalus ke atas. Kalau kita korek antara dua alur pengiadar, kita akan dapat sekuen mengkasar ke atas. Ini adalah yang ni. Kemudian endapan alur di antara dua alur pengiadar ni, sedimannya adalah sediman berbutir lebih halus. Yang ni. Ini jujukan sediman, jujukan menegak untuk kawasan delta kuasaan gelombang. Mengkasar ke atas daripada lumpur lodak kepada pasir. Kemudian kita ada lumpur balik, mula sekali lagi lumpur dan pasir di atas. Yang lumpur pasir di atas ini adalah kawasan dataran delta. Lumpur hingga pasir di sini kawasan lautan. Pro Delta, delta depan. Kemudian dataran delta. Pasir yang ada di bahagian atas ni sama ada pasir yang terendap dalam alur pengiadar ataupun beting-beting pasir kuno yang ada di dataran delta. Okey, yang ketiga, delta kuasaan pasang surut. So sangat berbeza kalau kita lihat bentuk geometri dia. Sungai keluar bertemu dengan lautan. Sediman yang diendap di muara sungai ini akan dikerjakan semula, akan diangkut oleh arus pasang dan arus surut yang dominan di kawasan ini, dan akhirnya membentuk beting-beting yang almost lari antara satu sama lain dalam channel, dalam alur sungai dan juga di kawasan depan muara. Maka kita lihat rajah ni. Ini adalah kawasan dataran delta, kawasan dataran delta, kawasan daratan. Paling atas ni dataran delta atas, dia sentiasa daratan. Kemudian kita ada dataran delta bawah, yang ni dataran delta bawah. So kawasan ini tenggelam pada masa air pasang, timbul pada waktu air surut. Kemudian kita ada alur utama, alur pengiadar, distributor channel. Air akan masuk keluar melalui channel ini. Dan pengaruh pasang surut ni akan dominan di kawasan bermula daripada dataran delta bawah. Kemudian bahagian depan ni
kita ada banyak beting-beting muara. Beting muara yang dikerjakan semula oleh arus pasang surut, dia akan menghasilkan beting pasang surut. Almost lari antara satu sama lain, bergantung kepada arah pergerakan arus pasang surut. Kita akan ada pematang pasang surut yang luruh umumnya. Kawasan apa dataran delta plate, dia sentiasa daratan, itu akan ada sistem sungai macam biasa, sistem sungai berliku dan sebagainya. Tumbuhan pun tumbuhan macam biasalah yang kita jumpa di kawasan daratan. Tapi di kawasan lower delta plate, untuk kawasan pasang surut ni, umumnya dia akan banyak dengan pokok bakau. Dia akan banyak dengan pokok bakau, dan di celah-celah pokok bakau ini nanti kita akan jumpa banyak alu-alu yang halus, yang kecil-kecil. Untuk delta atas tadi, saya katakan tadi, delta atas tak terkesan sangat dengan arus pasang surut. Dia sistem daratan macam biasa, macam sungai berliku. Arus pasang surut hanya berkesan bahagian bawah ataupun hujung alur pengedar di kawasan dan juga kawasan antara alur pengedar. So, dataran delta atas tak terkesan, dataran delta bawah sangat terkesan. Terutamanya juga dalam sistem alur pengedar tadilah. Dalam alur pengedar macam biasa, kalau endapan alur memang akan menghasilkan sikuan menghalus ke atas. Sistem endapan dalam alur, baik di sungai dalam delta, alur pengedar, ataupun sungai sistem saliran dalam laut dalam pun, dia akan menghasilkan sikuan menghalus ke atas untuk channel itu saja. Boleh ada lapisan silang, pengelapannya secara seritan, pengelapannya secara seritan. Dan untuk delta pasang surut ni, sebab bahan organiknya sangat banyak, tanah gambut ataupun kawasan bakaunya banyak, jadi kita akan dapat banyak sediman-sediman yang kaya dengan organik, bahan-bahan organik dalam jujukan alur pengedar ni juga. Kawasan antara alur pengedar ini yang saya katakan tadi, ni alur pengedar yang dominan. Dalam kawasan ini adalah kawasan dataran paling bawah. Kawasan data paling bawah banyak alur-alur yang kecil, dan umumnya dipenuhi dengan pokok bakau. Dan umumnya sediman yang terendap di sini adalah sediman halus, tapi boleh ada sediman besar pasir juga, bergantung kepada kekuatan arus pasang surut. So kita akan dapat sediman pasir dan lumpur yang kaya dengan bahan organik di kawasan ini. Kawasan delta depan kita ada beting, kita ada pematang pasang surut, yang mana pergerakan arusnya dua hala. So dia mempunyai sediman pasir, dominannya sediman pasir yang mempunyai lapisan silang yang menunjukkan pergerakan arusnya adalah dua hala. Ini adalah jujukan menegak untuk sediman delta pasang surut. Kita masih lagi umumnya mengkasar ke atas daripada pro delta hingga delta depan. Pro delta sediman halus, lumpur lodak. Delta depan itu umumnya adalah beting pasang surut yang ada pergerakan arus dua hala, dia nak seseritan, sediman mempunyai asingan yang baik. Kemudian kawasan bahagian atas itu adalah kawasan
dataran delta bawah dan juga dataran delta atas. Kita akan ada alur pengedar, banyak alur pengedar. Dalam alur pengedar yang dipengaruhi oleh pasang surut pun sama, kita akan dapat arus dua hala juga. So bahagian atas ini akan kaya dengan bahan organik, bahan organik. Sebab kita tahu seperti yang dikatakan tadi, dia adalah kawasan bakau banyak di kawasan ini. Okey, masih lagi ada dua jasad pasir yang utama. Satu jasad pasir betis muara, betis pasang surut, dan satu lagi jasad pasir di alur pengedar. Ini satu jujukan yang lain. Ini untuk kawasan delta Sungai Kelang. Delta Sungai Kelang. Kuasa pasang surut juga. So kita akan dapat lihat sikuen dia mengkasar ke atas, tapi tak jelas sangat mengkasar ke atas. So yang ini, bahagian atas ni lebih kepada daratan. So dia banyak bahan organik di bahagian atas. Ini delta kawasan pasang surut juga di kawasan yang lain. So ada dua jasad pasir yang utama. Itu adalah delta kuasaan fluvia, delta kuasaan ombak dan juga delta kuasaan pasang surut. Dia menunjukkan tiga jenis delta yang berbeza. Kalau kita perhatikan sikuen jujukan menegak dia akan ada dua jasad pasir. Satu jasad pasir kawasan betis muara dan satu lagi jasad pasir dalam alur pengedar.